Tam kulit tu nampak tak? Sama. Jadi ni TIPRA Motha ni habzak. Borah habzak. Jalan. Tam tam mo. Kunci. Kunci. Monos. Tam tam mo. Nampi TIPRA Motha ni jah habzak ni jalan. Kunci. Insu, tengok. Nara busuk jual tu kan? Nasi mana? Tuh, macam mana kita tanya ni? Tahu buat. Tahu macam apa tu? Tahu. Jangan tu. Tahu ni lah. Tahu apa? Tahu tak? Tahu pelbagai macam. Ambai, cinta kotor na? Bawa cina, sal kotor mana jual ada? Wei tunggu. Hei, bantu ni cung. Payah ni, cina kerop tanah cina. Surok nanti payjak, baru beraya katung kajak ini, payah ini, thang lain ini, tiarang lejang na.